Ilahukum ilahu wahid. Sesungguhnya Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Sebabnya ketika kita ingin meminta, meminta direct kepada Allah. Kalau kita ingin minta supaya didoa, boleh, tidak ada salahnya. Tapi dengan syarat baginda ketika itu masih hidup. Bukan setelah baginda, setelah wafat. Okey, itu penjelasan tentang itu. Ustaz pernah sebut, menurut sebahagian ulama, bahagian itu, Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Bagus dibaca. Kalau kita ingin bangun tepat pada waktunya, ingin bangun jam 4 umpamanya. Sebelum tidur, jam 11 ke jam 12, baca ayat sampai bahagian itu. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilai annama ilahukum ilahu wahid. Niat jam berapa kita ingin bangkit. InsyaAllah. Tepat pada masanya, on time kita akan bangkit sendiri tanpa dibangkitkan oleh sesiapa. Ustaz berani cakap seperti ini sebab sudah menjadi amalan Ustaz. Sebab sejak di bangku universiti lagi. Kita bangkit kadang-kadang jam 4.30, satu minit sebelum 4.30 dah terbangun. Sekali tengok, alam kita pasang juga. Satu menit kemudian baru bunyi alam. Hebatnya ayat ini. Ini Ustaz tidak katakan dari Rasul. ya, Kata para ulama. Dan memang terbukti. Lalu kita teruskan. Ini yang paling mustahak lagi.

Siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya, hendaklah dia beramal saleh dan janganlah ia menyungutukan Allah ketika beribadat dengan sesuatu juga pun. Ingat hadirin dan hadirat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Ustaz tulis pada muka surat 330. 330. Sila lihat. Hasan Al-Basri berkata, Pernah ditanya, Maaf, Muka surat 332. hadis riwayat Tabarani dan Ibnu Mardawiyah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. An Abi Hakim qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yunzal law lam yunzal ala ummati illa khatimatu suratil kahfi lakafathum daripada Abi Hakim katanya telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika tidak diturunkan ke atas umatku Al-Qur'an jika Quran tak diturunkan pada umatku kecuali hanya ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi ini ini saya sudah memadailah ayat ini bagi mereka Allahu akbar ayat yang satu ini pun dah cukup dah ini yang Ustaz katakan dari awal tadi. Memahami ayat ini sangat mustahak. Supaya hidup kita bahagia. Bukan setakat di dunia, lebih-lebih lagi di alam barzah dan di alam akhirat. Apa bunyi ayat itu Pak Ustaz? Kul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada katakan hai hey muhammad kepada umatmu aku adalah manusia biasa seperti kamu cuma kepadaku diturunkan wahyu namun demikian tuhanmu tetap allah yang maha esa Siapa di antara kamu yang menginginkan jumpa dengan Tuhannya di akhirat? Hendaklah dia beramal saleh dan janganlah dia menyengutukan Allah dengan satu atau seseorang juga pun. Kita dah bahas bahagian pertamanya. Katakan, Hei Muhammad, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Kepadaku diturunkan wahyu namun Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa. Nah, sekarang kita ingin jelaskan sambungannya. Siapa yang ingin bertemu dengan aku? Kata Imam Ibn Qasir, maksudnya, maksud panjang ayat itu, siapa yang mengharap pertemuan denganku, dengan Allah di akhirat nanti, Untuk menerima ganjaran di atas segala usaha dan aktiviti yang mereka pernah lakukan selama hidup di dunia, lalu ingin mendapat ganjaran, syaratnya ada dua: baru kamu akan bahagia, baru amalmu itu diterima, pertama hendaklah kamu beramal dengan amalan yang saleh. kita jelaskan dulu apa maksud amal saleh. Kata ulama tafsir, hendaklah dia beramal dengan amal saleh dengan makna asdaquhu. Hendaklah dia beramal dengan amal yang sebetul mungkin, yang sebenar mungkin, yang setepat mungkin. Bila kita ingin cari jawaban Amal siapakah yang paling tepat, yang paling baik sehingga layak diterima oleh Allah? Jawabannya hendaklah dia beramal sesuai dengan amal yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab menurut keyakinan kita, menurut kepercayaan kita, tidak ada manusia akhir zaman yang amalannya paling tepat sesuai dengan kehendak Allah kecuali amalan yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebabnya dalam beramal kita mesti tahu amalan-amalan kita itu ada hujahnya ada dalilnya yang Rasulullah pernah buat yang Rasulullah pernah cakap jika kita sampai mendakwa amalan tuan guru kita oleh amal habib itu oleh amal kiai itu amal tuan guru kita lebih baik dari amal rasul salah secara tidak langsung itu bermakna kita telah mendakwa amalan guru kita lebih baik dari amalan rasul apalagi telah disampaikan amal yang awak buat itu tidak ada dalilnya dari nabi yang dari Nabi ini dia, hadisnya. Hadisnya sahih. Sikap kita hendaklah samitna wa ata'na. Tinggalkan amalan-amalan lama yang tidak ada dalilnya. Nah, itu dia syarat pertama. Andai kata kita ingin nanti pungut ganjaran daripada Allah. Hendaklah kita beramal saleh dengan makna. Hendaklah kita beramal dengan amal yang sebetul mungkin. Iaitu amal ikut sunnah Nabi atau itibaun Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana sabda Nabi sallu kama raaitumuni usalli salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat memang kita tak boleh tengok tapi ada dalilnya macam mana cara angkat tangan di mana tangan itu diletak apa yang patut dibaca bagaimana rukuk apa patut dibaca apa apa yang patut kita baca ketika etidang, sujud, dan lain-lain. Semuanya dari takbiratul ihram sampai salam, ikut cara Nabi. Baru namanya amal yang saleh, Yaitu amal yang paling betul. Syarat kedua. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Hendaklah dia beramal Tanpa menyengutukan Allah sedikitpun. Ini pula maknanya kata ulama' tafsir. Akhlasuhu. Ndaklah dia beramal dengan ikhlas lillahi ta'ala. Jangan buat syirik. Walaupun syirik kecil iaitu riak. Nabi bersabda. Yang aku paling takuti menimpa umatku adalah syirik kecil. Lalu baginda ditanya apa itu, itu syirik kecil ya Rasulullah? Kata Nabi, riya. Riya saja syirik kecil itu pun boleh mengakibatkan amal kita tak diterima oleh Allah, apatah lagi kalau kita buat syirik-syirik besar. Berdoa kepada wali-wali, berdoa kepada orang yang sudah mati, pakai tangkal, tiara dan macam-macam lagi. Sihir Semuanya itu adalah syirik. Kesimpulannya, berdasarkan ayat ini ada dua syarat utama bagi kita orang-orang yang beriman amal kita diterima. Pertama, dalam beramal ibadah mesti ikut cara Rasul, itu baru dinamakan amal saleh. Yang kedua, dalam beramal kita tidak boleh buat syirik, hatta syirik kecil yaitu riya. Dengan kata lain, kita mesti mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Ini secara ringkas makna ayat yang terakhir yang Nabi pernah sebut. Andai kata Allah tidak turunkan Quran kepada umatku. Kecuali hanya ayat ini saja maka sudah memadailah bagi mereka untuk mendapat panduan supaya mencapai kebahagiaan dunia dan kebahagiaan di akhirat.